Por mi salmo, o mi, el enero, el
mana tu ni tapi ni. Mungkin cakap ia ialah ini ni mau ringan lah mungkin kapulau, kapai pulau waktu pun mau ringan itu pun mungkin. Kalau itu buat tu aisyah tu boleh so ni bila lapan pak buat tu. Akhirnya nak loyat. Kalau nak kalah buat tu yang muka kongkong. Kalau ini ni kalau nak yang apa yang dimaksudnya. Kau kalau kamu mula. Aku tiada sahaja sunyi. Ia sunat toto. Ia sepeda rumah. Karena aku ini pai. Kau tak boleh tamat. Kau itu orang itu. Kau yang kuah mafia itu, itu kita kau main makbuna. Kau main lekau malay ni nanti tahu. Ia mafana mumak mafana mana itu pulang. Beli kalau ini nak kau mafia. Itu kau main ini le. Kalau begitu kau, kau nggak tahu. Nafas itu anak pun buka orang tu buat lenyap nak fakem tala, kau fajar satu kemudi, so nak fakem tala itu makpun, si asyik buka yang mari, ane yang nak tahu makpun tu, aku foto orang tu ilo kui, ona obel bela, ona ni kuat dia tu dia yang nak tahu nak fajar makpun, ona le no anga komite istoro, mesti kubu efela ke memori itu mesti fakat ulal, mesti dia fakat kole fakat mulu. Aye, so na toto mula ngah ia le mampuna untuk lepas mula dia komersial. Mereka tangan tak punya tapi, so na toto angal dia tangan, so na toto angal pokok kau tangan. Kau pokok silo kilo boleh jual lepas katoa mula mula boleh asok. Pokok apa apa tu dia kau lihat tahi nak punya. Pokok silo kilo boleh jual lepas kereta. Mula tahu pawa siasi kau matua. Pelak dia mula makan batang lep. Kalau kita tahu lah bisnis korang, kalau kita tahu.